안녕하세요. 자, 여러분, 오늘은 무슨 얘기 할까요? So for today, saya nak share satu lagi peribahasa. Tapi sebelum tu, 여러분 ingat lagi tak peribahasa apa yang saya pernah share sebelum ni? Okay, kalau tak ingat, ini adalah Kyon Mul Sang Shim. So for today, saya nak share peribahasa yang quite well known juga kat Malaysia, which is Il. So, I, Jo. Okay, rasa-rasa boleh teka tak apa maksud dia? Ingat tak? Il, I, Sam, Sa, Ho. Nombor kan? So, 1, 2, 3, 4. So, Il. 1. So, patu I. 2. Jo. Kurung. So, agak-agak maksudnya apa ya? So, maksudnya adalah kill two birds with one stone. Ha, berguna kan maksud ni kan? So, macam Sam cakap, walaupun peribahasa ni jarang kita guna dan dia, tapi kalau kita guna, especially in Korea, bagus tau. So, that Korean macam, wow, bagusnya dia dia berguna peribahasa. Il sok ijo. Lagi sekali, il sok ijo. Senang je kan? From Tamil Tubayo, annyeong.